Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita sambung lagi pelajaran kita dalam bab 1. Dan topik perbincangan kita hari ini adalah 1.2 iaitu teknologi ke arah kelestarian. Pertama sekali kita lihat dulu apa definisi teknologi dan kelestarian. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, teknologi ialah aktiviti atau kajian yang menggunakan pengetahuan sains untuk tujuan amalan dalam industri, pertanian, perubatan, perniagaan dan lain-lain. Kelestarian pula bermaksud keadaan iaitu hutan, persekitaran dan lain-lain yang tidak berubah atau terpelihara seperti asal ha, kelestarian ni keadaan yang tidak berubah ha, sama ada hutan ha, sungai atau apa saja yang ada di persekitaran dia dia terjaga seperti asal kemudian kita lihat pula apa dia kelestarian teknologi Kelastarian teknologi ialah aktiviti atau kajian yang menggunakan pengetahuan sains untuk tujuan perindustrian dan lain-lain bagi memenuhi keperluan generasi sekarang tanpa menjejaskan keupayaan generasi akan datang untuk memenuhi keperluan mereka. Ha, ini ialah kelastarian teknologi ha, iaitu aktiviti ataupun kajian... Ha, yang menggunakan sains untuk tujuan industri ataupun apa-apa kegiatan tanpa menjejaskan keupayaan generasi yang akan datang. Aa, industri dan aktiviti-aktiviti yang kita jalankan sekarang ini adalah untuk kita generasi sekarang dan juga generasi yang akan datang. Tetapi dalam masa yang sama, kita tak perlu menjejaskan keupayaan generasi yang akan datang. Baik. Kita lihat pula Raja 1.5 Rumah Lestari. Baik. Rumah Lestari ini dia ada beberapa ciri kelestarian lah. Ha. Dalam ha, gambar ni dapat kita lihat beberapa ciri penting. Untuk sebuah rumah Lestari. Pertama sekali kita tengok daripada bumbung dia. Ha, daripada bumbung dia ada panel solar. Ha, ada panel solar. Baik. Panel solar sebagai sumber tambahan tenaga elektrik. Ha, so, panel solar yang ada kat bumbung ni adalah untuk menjana tenaga elektrik elektrik sebagai tambahan kepada tenaga elektrik yang kita dapat daripada TNB tu. Ha jadi dengan ha, tenaga solar ni kita dapat mengurangkan penggunaan sumber ha, yang tidak boleh diperbaharui. Ha dengan adanya panel solar ni kita menggunakan sumber-sumber lestari. Ha, solar ni kita tahu ialah sumber tenaga lestari yang kita dapat secara percuma ha, dan boleh diperbaharui. Baik. Yang seterusnya ialah lubang udara. Ha lubang udara. Ha yang ni. Ha yang saya tunjuk dengan anak panah ni. Lubang udara untuk pengaliran haba keluar. Ha rumah yang lestari dia mesti ada lubang Udara untuk pengaliran udara yang mengeluarkan haba daripada dalam rumah ini supaya orang yang menghuni rumah ini berada dalam keadaan yang selesa. Seterusnya kedudukan rumah. Nah ha, kedudukan rumah memaksimumkan kemasukan cahaya matahari untuk mengurangkan penggunaan lampu. Ha, orientasi rumah tu sup. Didirikan supaya cahaya matahari secara maksimum ha, banyak cahaya matahari boleh masuk ke dalam rumah itu supaya kita dapat menggunakan tenaga elektrik untuk pemasangan lampu ha, dengan kadar yang paling minimum. Ha, kalau boleh tak payah guna elektrik untuk lampu ha, waktu siang hari. Memadai dengan cahaya matahari ha, Ini ada beberapa lagi kaedah yang membolehkan Cahaya matahari tadi Masuk ke dalam rumah sebagai pencahayaan Nanti kita akan belajar nanti ha, Dalam pembinaan hijau Baik Seterusnya Cat warna cerah Memantulkan haba ha, Dini rumah ni ha, Di bahagian luar dia kita catkan dengan warna yang cerah supaya dia memantulkan haba. Kalau warna-warna yang gelap ni dia boleh menyerap haba. Jadi menyebabkan bangunan ataupun sesebuah rumah tu akan jadi panas. Apabila panas, apa akan berlaku? Kita akan menggunakan kipas penyaman udara dan ini akan meningkatkan penggunaan tenaga elektrik. Baik, seterusnya takungan air hujan untuk membasuh laman dan menyiram pokok. Ha kalau kita tengok ya, dalam gambar ni ada satu sistem takungan air hujan. Ha takungan air hujan ni ha negara kita ni menerima jumlah hujan yang banyak. Ya, elok kalau kita takungkan untuk membuat ha, Menyiram-nyiram pokok ke, nak basuh kereta ke, nak basuh kenderaan ke Kita boleh gunakan air hujan ni ha, Tapi kalau nak buat ha, minuman, kita perlu melalui beberapa proses penapisan lah Sebab air ni belum dirawat ha, Kalau untuk buat minuman, untuk masakan, kita perlu gunakan air-air yang ter terawat ha, Baik, ha, itu dia ciri-ciri rumah lestari. Seterusnya kita lihat pula perkembangan teknologi melalui tiga elemen kelestarian. Pembangunan adalah satu keperluan bagi memastikan kelangsungan hidup. Namun, ia perlu mengambil kira elemen-elemen kelestarian iaitu ekonomi, sosial dan alam sekitar bagi memastikan keperluan generasi akan datang terjamin. Okey, kita lihat perkembangan teknologi ini melalui tiga elemen iaitu ekonomi, sosial dan alam sekitar. Ah ha, ini kena ingat tiga elemen kelestarian ini. Ha, ekonomi, sosial dan alam sekitar. Baik, kita lihat dulu perkembangan teknologi terhadap ekonomi. Pertama, okay, yang pertama, dengan perkembangan teknologi ini, ekonomi negara kita dapat ditingkatkan. Ha, dia dapat meningkatkan sumber pendapatan na ha, meningkatkan sumber pendapatan menstabilkan ekonomi mementingkan aspek perkembangan kemahiran dan penjagaan dalam sekitar ha ini ha, dalam ekonomi kita mementingkan juga perkembangan kemahiran dan penjagaan dalam sekitar serta ilmu baik kemudian Teknologi juga telah ha memberikan kita kesedaran terhadap konsep mesra alam, jejak karbon dan kitar semula dalam pembangunan. Ha dalam ekonomi ini, ha teknologi perkembangan teknologi kita akan belajar tentang persekitaran kita konsep mesra alam ha jejak karbon ha dan kitar semula dalam pembangunan baik dalam ini apa yang penting apabila kita dapat membuat kitar semula atau uh, menggunakan bahan-bahan terpakai dalam setiap aktiviti kita untuk menghasilkan suatu produk secara tak langsung ini dapat meningkatkan ekonomi di mana bahan-bahan terpakai ini kita dapat guna semula ha, kita dapat guna semula dengan di mana orang-orang yang menjualkan bahan-bahan terpakai ini dapat meningkatkan pendapatan mereka Kemudian meningkatkan peluang pekerjaan ha, dengan uh, adanya perkembangan teknologi akan memberikan lebih banyak peluang pekerjaan kepada rakyat. Kemudian menghasilkan tenaga lestari. Ha, kalau dulu-dulu kita tak berapa nak dengar um, penghasilan tenaga lestari ini. Tetapi apabila teknologi ni semakin berkembang kita dapat dengar ha, penghasilan tenaga-tenaga lestari. Mungkin kita tak biasa dengan perkataan lestari ni tetapi kita biasa dengar ha, tenaga solar, ha, itu lestari tenaga angin ha. kemudian ombak. Ha, kalau kat negara kita ni penghasilan tenaga elektrik daripada ha, jana kuasa ombak ni masih di peringkat kajian lagi tapi kita dah ada ha, banyak ha, jana kuasa tenaga solar di negara ini. Dia sedang berkembang dengan pesatnya. Ha, nah, itu ialah penghasilan tenaga lestari. Baik. Kemudian kita lihat pula perkembangan teknologi terhadap sosial. Ha, pertama dapat meningkatkan aspek kesihatan. Baik. Apabila alam sekitar kita baik, Ha persekitaran kita bersih jadi rakyat dapat hidup dalam keadaan yang sihat. Kemudian menyediakan sistem pendidikan kelas pertama. Ha ini. Ah ha, perkara yang penting dapat menyediakan pendidikan. Ha pendidikan yang terbaik untuk rakyat. Sumber pemakanan yang cukup dan Bersih ha, sumber makanan kita juga cukup ha, dan berada dalam keadaan yang bersih. Memperbanyakkan kawasan rekreasi di bandar. Kalau kita tengok sekarang ni di bandar-bandar dah banyak kawasan-kawasan ha, rekreasi. Termasuk juga kawasan-kawasan yang ditebus guna yang dulunya tempat pembuangan sampah ha, kemudian ditebus diratakan dan dihiaskan dijadikan tempat-tempat rekreasi seterusnya menyediakan peluang sama rata kepada semua lapisan masyarakat setiap orang anggota masyarakat dapat peluang yang sama sama ada untuk mendapatkan pendidikan Mendapatkan pelajaran atau apa-apa peluang yang lain. Ha, semua mendapat peluang yang sama. Kemudian meningkatkan kualiti hidup, ha, kualiti kehidupan masyarakat kita dapat ditingkatkan dengan perkembangan teknologi, macam-macam ha, kemudahan kita ha, dapat sediakan dengan adanya teknologi. Dan yang terakhir sekali kita Lihat perkembangan teknologi terhadap alam sekitar. Baik dengan perkembangan teknologi ini kita dapat menangani pencemaran alam sekitar dengan baik. Ah ha, dengan baik ha, di mana? Kalau kita lihat sekarang ini ha, sampah sampah ha, atau apa-apa bahan-bahan buangan. Ha, daripada industri dan sebagainya, perlu diuruskan dengan cara yang baik. Ha, dengan adanya perkembangan teknologi ini, pencemaran dapat dikurangkan. Ha. Seterusnya, menguruskan sisa dengan lebih sistematik dan mesra alam. Bahan-bahan buangan ini dapat diuruskan dengan cara yang baik. Bersistem. Seterusnya, mengawal aktiviti pem balakan. Ha dengan uh, teknologi ni juga, perkembangan teknologi ni kita kena kawal. Aktiviti pembalakan. Ha dapat mengawal aktiviti pembalakan. Ha di mana aktiviti pembalakan ni bila kita kurangkan dapat dikawal maksudnya hutan-hutan kita tidak diteroka secara sewenang-wenangnya dan ...pembukaan hutan-hutan ni... Ha, ...dikawal dan dapat mengekalkan ke lestarian... ...di mana hutan-hutan ni... ...dia adalah sumber kepada oksigen terpenting. Ha, terpenting sebab pokok-pokok ni dia menghasilkan oksigen. Ha, selain daripada itu, kalau penebangan hutan ni berlaku... ...peningkatan suhu juga boleh berlaku. Dan... Boleh juga menyebabkan kejadian lain seperti banjir kilat dan tanah runtuh. Baik, seterusnya menanam semula setiap pokok yang ditebang. Pokok-pokok ha, yang ditebang perlu ditanam semula. Contohnya perusahaan arang. Ha, perusahaan arang ni dia menggunakan kayu bakau. Pengusaha-pengusaha dapur arang ni akan diberikan lesen untuk menebang pokok-pokok balak atau pokok-pokok bakau ni di kawasan-kawasan tertentu bersyarat ha, di mana pengusaha tadi perlu menggantikan semula setiap pokok yang ditebang tadi dengan biji benih pokok bakau untuk ditanam semula di kawasan yang telah ditebang ha, ini satu usaha yang sangat baik kemudian menangani isu pemanasan global ha, alam sekitar ni biasanya antara satu isu yang penting ialah pemanasan global pemanasan global ni boleh ha, ha, disebabkan oleh industri yang terlalu banyak melepaskan gas-gas rumah hijau kan, ha, juga juga Antara aktiviti yang lain ialah penebangan hutan, pembakaran terbuka dan sebagainya. Baik, itu ialah perbincangan kita penerangan saya tentang perkembangan teknologi melalui tiga elemen kelestarian iaitu ekonomi, sosial dan juga alam sekitar.